ahli-ahli parlimen untuk boleh huraikan ataupun menambahlah kemudian. Tapi saya ada dua soalan yang saya ingin tunjukkan kepada Hassan Arifin, iaitu pertama, adakah Hassan Arifin sebagai timbalan MB sendiri hadir dalam Majlis Mesyuarat Kerajaan Pahang ke-5 telah meluluskan permohonan PASDEC pada 2 hari bulan April 1997. Soalan kedua, apakah status tanah tersebut ketika permohonan PASDEC diluluskan dan ketika Hassan Arifin tanah tersebut dipindah milik daripada PASDEC kepada Hassan Arifin? Dan saya memberi masa 24 jam untuk mendapatkan jawapan berkenaan dengan skandal. Sebelum rakan lain untuk tambah, I just nak bagi sedikit info dah sebab dokumen ni. Muka surat kedua adalah surat yang dikeluarkan oleh pejabat tanah kepada PASDEC yang meluluskan tanah itulah. Alright. Muka surat ketiga, lanjutan surat. Muka surat keempat yang mengatakan bahawa pindah milik dari tanah itu daripada PASDEC kepada Hassan Arifin. Dan muka surat kelima, boleh nampak tak kalau di bawah ada angka-angka kan? So angka 76,000 adalah premium yang dibayar. Okey. Kemudian kita dapat lihat ya, 213,000 itu adalah anggaran nilai tanah oleh pihak kerajaan yang biasanya lebih rendah daripada harga pasaran. Okey. Then muka surat seterusnya confirm penjualan tanah itu pada harga RM397,000 kepada pihak lain. So last page, pembeli terbaru iaitu TVNU daripada Hassan Arifin. So itu saja kenyataan yang dibuat oleh saya lah. Ada apa penambahan?